Iyo, aku cengin bujang iyo. Yang iyo seberang kesel dan bro, kebaki Allah, dalam di hilang di pinggirsan, kena-kena ke jengkirsan ke jengpi, kebaik dalam di hilang di organize kumpulin program dan pentaman respon. Nama ini tips kan maklum kepisang ini nak menteri kami iyo. Kena-kena jenglek ke jengpi, kalau kuih bentar, kebaik pinyok. Ya kata cikgu ke jengpi, kalau pentaman, lek inuk-inuk ikam ke bapak, nama kena ke fon, nama kena ke pisang. Inuk lah benda iyo, inuk-inuk ikam. Dia nak kena kenal, nak kena kesini, lagi kencing terbuka doru, pertunjuru, tu bangne, kencing trista mujungi, nak kena kesini, kalau kau mencok, bertemu dengan penyok nong, yang kena kah, dia di jam di bayi pak hilang ke salang, kumpa ang. Maleson, maleson. Kau Erik, kau Erik. Ta. ตอมาได้เลยอ่ะเวอะไรอ่ะไปดีมามาได้อ่ะพี่ไปดีคุณยายอ่ะเด็กคุณยายเนาะช่างเลยเนี่ยคุณยายมามาได้ตัวเราจะกล้าก็ปิดกันเด็กก็ตัวดีทีเนี่ยใจพี่จุ๊มาเรื่องไฟใจกันเด็กอักเตรสมาจารจารินคอมอักชันกีจารจารีรีจารจารีรุ่นคอมเดรส Action!